Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata sekarang bukan masa sesuai untuk beliau membubarkan parlimen bagi membolehkan pilihan raya umum ke-15 dapat diadakan. Beliau yang juga naib Presiden UMNO berkata demikian ketika mengulas pandangan pelbagai pihak yang mencadangkan PRU-15 segera dilaksanakan dengan alasan sekarang masa yang paling sesuai. Malah katanya lagi, semua pihak perlu memberi masa kepada beliau untuk melaksanakan amanah sebagai Perdana Menteri meneraju kerajaan bagi memulihkan ekonomi dan masalah kesihatan rakyat.